Cover, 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 cover. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Yes! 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 Fuck you! Cover, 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 cover. Dah, aku nak kereta, nak kereta, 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 kereta. Go, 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 gerak, gerak, gerak. Masa mati, masa mati, go, masa mati. Hostile. Masa, masa, masa. Closing in, relocating the safe zone. Itu je, itu je. Friendly loadout drop on the way. Most wanted target neutralized. Well done. Okay. Jalpa rakam, rakam eh. Bodoh, si enemy. Nak gini? Enemy juggernaut. Bela mana? Tak ada, lagi ada, lagi ada, lagi ada. Dah aku tutup music ya, gegam aku. Bukan di depan tu, jangan buat, jangan buat. Woi, bahaya tu. Enemy UAV overhead. Yeah, yeah, yeah. Relocating the safe zone.